넣겠지, 더 넣겠지. 잡았겠지, 더 넣어. Ya Allah, bawa barang banyak lagi. Ya Allah, ya Tuhan. Ya Allah, tak ada orang ke? Ya Allah, ya Tuhan. Ami, tolong boleh Ami kereta. Ami benda di bawah tu, Ami buat lagi belakang. Tak ada aku. Tambah aku. Ya Allah, bahaya. Nak raya tu. Ami lari ni, ngecik. Tak ada Boleh dah buka. Tak Jangan buat gun lah. Kata lah, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Allah Akbar, Allah Akbar. Eh, lembu ada nak dalam tu. Ya Allah. Allah Akbar. Allah Akbar. Bomba tadi. Ya Allah. Tadi bom lah.